Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hakimi Roslan daripada Unit C1 IPG Kampus Ipoh. Hari ini saya akan menerangkan tentang istilah-istilah yang sering digunakan dalam tata bahasa bahasa Melayu. Istilah yang pertama ialah objek penyambut. Objek penyambut ialah kata atau frasa yang menerima tindakan daripada kata kerja dalam ayat. Ia menjawab soalan apa atau siapa selepas kata kerja transitif. Objek penyambut boleh berupa kata nama, kata ganti nama atau frasa nama. Ciri-cirinya ialah selalu datang selepas kata kerja transitif, menjadi sasaran atau penerima tindakan dalam ayat dan tidak boleh berdiri sendiri tanpa kata kerja yang memberi tindakan. Contohnya, Ali membaca buku. Buku di sini menjadi objek penyambut kerana ia menjadi sasaran dan penerima tindakan dalam ayat Ali membaca buku. Selain itu, ia juga menjawab persoalan apa yang dibaca oleh Ali. Seterusnya, istilah yang kedua ialah pelengkap. Pelengkap ialah perkataan atau frasa yang melengkapkan makna kata kerja, kata sifat atau kata nama supaya ayat menjadi lengkap dan jelas. Tanpa pelengkap, ayat mungkin tidak lengkap atau maknanya tidak jelas. Ciri-ciri pelengkap ialah yang pertama mengikut kata kerja, kata sifat atau kata nama tertentu Kemudian memberi makna tambahan yang menghubungkan subjek dan objek atau melengkapkan makna Akhir sekali, tidak semua ayat memerlukan pelengkap Hanya kata kerja tertentu sahaja yang memerlukannya Contoh ayat di sini ialah ayat Ali menjadi guru Di sini, perkataan guru merupakan pelengkap kerana ia melengkapkan kata kerja menjadi Istilah yang ketiga pula ialah istilah keterangan. Keterangan ialah kata atau frasa yang memberikan maklumat tambahan tentang kata kerja, kata sifat atau keseluruhan ayat. Ia menjawab soalan bilakah, di mana, bagaimana, mengapa atau dengan siapa. Ciri-ciri istilah ini ialah memberi maklumat tentang masa, tempat, cara, sebab atau tujuan sesuatu perbuatan. Kemudian, ia tidak wajib dalam setiap ayat tetapi menambah maklumat lengkap jika digunakan dan yang terakhir boleh menjadi kata keterangan tunggal atau frasa contohnya ayat Ali makan di kantin di kantin merupakan keterangan tempat kerana memberi maklumat tentang tempat Ali makan dan menjawab soalan di manakah Ali makan istilah yang keempat pula ialah penerang Penerang merupakan perkataan atau frasa yang menjelaskan atau memberi butiran tambahan tentang kata nama dalam ayat. Ia tidak mengubah struktur ayat tetapi menambah maklumat tentang subjek atau objek. Contohnya ayat Ali seorang pelajar cemerlang menerima hadiah. Penerang di sini ialah seorang pelajar cemerlang kerana ia menerangkan kata nama Ali. Kesimpulannya, objek, penyambut, pelengkap, keterangan dan penerang merupakan empat unsur penting dalam pembentukan ayat yang gramatis dan bermakna. Dengan memahami keempat-empat istilah ini, kita dapat membina ayat yang lebih tepat dan jelas dalam bahasa Melayu. Sekian, terima kasih.